Assalamualaikum warahmatullahi dan salam satu Malaysia. Praise to Allah. Saya Diana Ibrahim selaku pemilik syarikat D&D Beauty House yang beroperasi di dua premis di Kuala Lumpur. Terlebih dahulu, saya merakamkan jutaan terima kasih kepada Majlis Tindakan Pengguna Negara atas pemilihan menerima anugerah yang sangat berprestij iaitu Consumer's Choice Award 2022. Penghargaan ini juga adalah buat insan-insan istimewa yang telah memberi sokongan padu kepada saya, itu suami Datuk Kamaluddin, bonda saya, anak-anak dan menantu tercinta, tim beauty terapis yang telah berusaha keras untuk memastikan mutu perkhidmatan rawatan spa dari hujung rambut hingga ke hujung kaki kekal berkualiti. Tidak dilupakan kepada pelanggan D&D Beauty House yang telah memberi sokongan yang setia bersama kami sejak mula syarikat ini beroperasi 18 tahun yang lalu. Tentunya visi dan misi kami bukan sahaja untuk menyemai keyakinan wanita dalam penjagaan jenama, kecantikan luaran dan dalaman, namun saya berharap jenama spa syarikat ini akan terus diiktiraf dan dipercayai dalam negara dengan menjanjikan perkhidmatan spa yang berkualiti tinggi dan berterusan. Anugerah ini nyata membuktikan bahawa perniagaan dalam perkhidmatan spa dan wellness juga setanding seperti mana perniagaan syarikat-syarikat besar yang lain. Harapan saya agar anak dia Lydia selaku pengurus syarikat akan kekal tabah bersama tim kerja untuk terus memberi sepenuh komitmen agar tidak mensia-siakan pengiktirafan yang diterima pada malam ini. Terima kasih MTPN.